Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Najib tidak pernah keluarkan wang tunai walaupun ada berbilion dalam. Kuala Lumpur, Datuk Seri Najib Tun Razak tidak pernah mengeluarkan wang tunai daripada dua akaun peribadi M Islamic miliknya walaupun berbilion didepositkan ke dalam akaun itu. Pengurus cawangan M-Bank Berhad Jalan Raja Chulan R. Umadevi bersetuju dengan cadangan Peguam Tan Sri Dr. Muhammad Syafi Abdullah bahawa bekas Perdana Menteri hanya menyalurkan wang dalam akaun itu kepada pelbagai entiti bagi tujuan politik. Saksi pendakwaan ke-37 itu turut bersetuju dengan cadangan Muhammad Syafi bahawa Najib tidak pernah mengeluarkan sebarang cek daripada kedua-dua akaun bank tersebut di bawah namanya sendiri. Soalan itu dikemukakan oleh pihak pembelaan kepada saksi dengan merujuk kepada dua akaun pribadi Najib yang berakhir dengan nomor akaun 694 dan 880.